Okay, Assalamualaikum and good day everyone. This is the second part of the video on the year-end financial adjustments to your financial statements. Okay, so in this video, I'm going to show you on how you are going to do the adjustments on accruals, prepayments, account receivable, as well as on depreciation. Okay, so I'm showing the common transactions that are usually found in the final exam, okay, ataupun dalam final assessment lah. Right, so first kita nak tengok year-end financial adjustments yang berkaitan dengan accruals dahulu. Okay, let's say kita tengok kat sini ada accrued expenses. Accrued expenses nombor 1 on the example nombor 1 on expense. Now let's say dalam trial balance dia bagi rental expense ada 20,000. Okay. Right, now the rent expense of 5,000 is still outstanding as at 31st December 2019. So bila dalam additional information dia bagi tahu ada rent expense of 5,000 is still outstanding ni, meaning that dia belum lagi termasuk dalam 20,000 tu. So yang ini yang kita kena kita kena adjust ya. So let's say yang ini biasanya dia ada dalam additional information ya. Okay, so you will find this in most of the question lah. So kalau kita ada additional information macam ni, apa yang kita perlu buat? Okay, now dia punya rules dia bila kita ada accruals ya. Now, bila kita ada accruals, rules of the accruals ni kita kena add kan kepada expense ataupun revenue account yang berkaitan. Contohnya, kita ada rent expense 5,000 ni yang kita ada lagi outstanding. Okay, so meaning that kita kena tambahkan 5,000 ni kepada the 5,000 kepada the 20,000. Okay, so what do we do? Okay, I'll show you here. Alright. So first kita kena update kita punya rental expense account dulu. Okay. So rental expense kita dalam trial balance ada 20,000. So kita kena tambah lagi lah dengan jumlah yang accrued. Accrued ni maksudnya belum lagi bayar. Okay, belum bayar. So jumlah rental expense yang sebenar adalah 25,000 untuk tahun tersebut. Okay, so katalah kita ni cerita pasal 2019 kan. So sebenarnya rental expense dia sebenarnya 25,000. 20,000 yang dalam trial balance tu dia tak ambil kira 5,000 yang belum berbayar ni lagi. Memang dia sampai 31 Disember tu belum bayar. Dia besar kemungkinan dia akan bayar after the new year lah. Tapi sebenarnya belanja tu termasuk dalam tahun berakhir 31 Disember 2019. So, yang ini rental expense ni dia akan duduk dalam you punya SOPL di bawah operating expense. Okay, so itu satu. Dia mesti ada debit dan mesti ada credit. Ini debit dia. Credit dia sebenarnya kita kena masukkan dia ke dalam accrued rental expense account. So, kita kena create lah benda ni. Yeah? Right. So, accrued rental expense berapa? 5,000 lah. So 5,000 lagi yang tak berbayar, so becomes accrued rental expense. So accrued rental expense adalah your current liability sebab you belum bayar. So because of that, dia akan duduk dalam SOFP di bawah current liability. Saya guna short form ya. Okay, itu satu. Now, the second example yang saya nak tunjuk, okay, adalah berkaitan dengan interest on loan. Dia juga adalah satu accrued expense yang quite common dalam kita punya financial statements ya. Okay, so let's say dalam sesuatu perniagaan tu dia ada loan daripada bank yang diletak sebagai 10% per annum. Jumlah loan adalah 60,000. So kalau you tengok dekat 10% per annum ni, ini adalah dia punya interest rate. Okay, interest rate. So bila dia letak dalam bentuk 10% per annum, maksudnya interest rate dia adalah 10% setahun. So kalau kita ambil loan daripada bank, biasanya kita kena bayar interest lah. Dan interest ni bergantung kepada interest rate tersebut dan berapa jumlah kita punya loan. Okay, dalam trial balance juga dia bagi dah siap-siap.
ada interest expense 3,000 saja. So kita nak tengok interest expense 3,000 tu cukup ke tidak ya. So let's say dalam kita punya additional information, okay, additional information kita, dia bagi tahu interest on loan, okay, interest on loan from bank for half a year was not yet paid. Maksudnya separuh tahun punya interest belum lagi berbayar, separuh dah. So kita nak tengok sebenarnya dalam setahun berapa dia punya interest tu. So let's calculate ya. Interest on loan expense. Kadang-kadang dia letak interest expense saja. Okay, so kita fahamlah interest expense tu adalah interest faedah, belanja faedah terhadap pinjaman ya. Now interest on loan expense dia mesti berdasarkan okay, berapa persen of the interest rate? 10%. For example, kena darab dengan jumlah loan, iaitu in this case 60,000. So ini adalah untuk setahun, annual. Okay, sebab interest rate ni setahun ya. So setahun belanja interest on loan expense adalah 6,000. So dalam trial balance tu dia dah bagi interest expense tu 3,000. 3,000 ni sebenarnya separuh daripada setahun. Sebab kenapa ada 3,000 tu kat situ? Sebab half year lagi tak bayar lagi. Yang ini. Okay. Half year lagi tak bayar lagi. So yang ini setengah tahun dah bayar. Already paid. Okay. Setengah tahun lagi belum berbayar. So kita kena masukkanlah berapa jumlah yang kita nak bayar. Tetapi this expense dia akan masuk secara keseluruhan dalam SOPL di bawah OPEX. Dalam OPEX kita, kalau loan tu cukup setahun, kita kena masukkan jumlah interest expense tu untuk 1 tahun yang cukup. Unless kalau loan tu diambil setengah tahun je. Contohnya, financial accounting year kita daripada 1 Januari hingga 31 Disember. Tapi loan ni diambil daripada 1 Julai sampai 31 Disember. So, interest dia kena setengah tahun je lah. Ya. Tapi kat sini, interest on loan expense ni, kita anggap dia sebagai penuh untuk setahun. So, jumlah 6,000 ni kita kena masuk dalam OPEX. Tetapi, yang jadi accrued interest on loan expense, okay, hanyalah separuh. Iaitu, kita boleh ambil 6,000 darab dengan 1/2, which is separuh lah. So, separuh tu tinggal lagi 3,000. So, betul lah 3,000 dah bayar. Okay. 3,000 lagi belum bayar. Alright. So, yang ini, okay, yang ini 3,000 ni, kita akan tunjukkan dalam SOFP di bawah current liability. Sebab dia adalah belum berbayar. Right. Okay, yang itu accrued expense. Saya nak tunjukkan pula accrued revenue. Accrued revenue adalah revenue yang masih belum diterima. Contohnya kita ni ada buat kerja untuk orang. Orang tu janji nak bagi kita commission. Dalam trial balance, kita dah terima commission 9,000. Tetapi dalam additional information, okay, additional information kata commission revenue for the amount of 3,800 was still owed. Maksudnya kita masih belum terima 3,800 ni. So apa yang kita nak buat? So what we do is first kita update dulu kita punya account commission revenue. Dia adalah hasil lah. So apa yang ada 9,000, okay, itu kemudian kita tambahkan dengan jumlah yang accrued tu. Ingat, rows of accruals kita kena tambahkan kepada relevant account dia. So kat sini relevant account dia commission revenue lah. So yang sedia ada 9,000 kena tambah lagi dengan 3,800. So sebenarnya commission revenue awak dah jadi 12,800 lah. So commission revenue ni adalah sebahagian daripada your other revenue. So dia akan duduk bawah SOPL di bawah subheading other revenues. Okay. Now, bukan itu saja, itu baru dia punya kredit. Dia punya debit dia adalah accrued commission
revenue. So, berapa jumlah yang masih lagi accrued? 3,800. Now, because this is accrued revenue, it is your current asset. Sebab sepatutnya awak dah terima. Tapi awak masih belum terima. So, dia akan duduk bawah SOFP. Dalam SOFP, di bawah current asset. Iaitu accrued commission revenue. Right. So, itu adalah accrual ya. Kita nak move kepada prepayments. Okay, prepayments kita, okay. Prepayments pun kita ada dua situation. We can have prepaid expense, we can have prepaid revenue. So, I'm going to show you prepaid expense dahulu ya. So, kat sini additional information. Dia biasanya dalam additional information lah. Now, let's say dalam kita punya trial balance, dia dah letak dah insurance expense ada RM1,900. Dalam additional information, dia bagi tahu pula insurance expense of 100 was paid in advance. Jadi, daripada RM1,900 ni, RM100 tu untuk tahun yang berikutnya. So, meaning that rule dia, kalau you ada prepayment, okay, kalau you ada prepayment, you kena deductkan dia, tolak dia daripada the relevant account. Okay. Now, so apa yang awak perlu buat, kita update dulu insurance expense. Sebab dia bukan untuk tahun ini, dia untuk tahun depan tu. Kita dah terlebih bayar awal. So, what do we do? Kita take yang original figure, 1,900 yang daripada trial balance, tolak dengan berapa jumlah yang kita prepaid, 100. So, sebenarnya insurance expense kita untuk tahun ini adalah 1,800 sahaja. Okay, itu kredit dia sebenarnya ya. So, insurance expense ni adalah expense, belanja. So, it's part of your expense in your SOPL. Dan dia duduk bawah operating expense. Okay. Now, kemudian kita ada pula prepaid. Prepaid insurance expense. Ini debit dia. Okay. Ini debit dia. So, berapa dia dah prepaid? 100. So, bila dia 100 dah prepaid, dia akan duduk dalam SOFP di bawah current asset. Sebagai salah satu your current asset lah. Sebab kita ada duit tu kita tak pakai lagi. RM100. Alright. Now, the next one, kita ada prepaid revenue. Okay. Kita ada prepaid revenue. Now, prepaid revenue, konsep dia sama dengan prepaid expense. Cuma dia untuk revenue. Prepaid revenue means kita dah terima lebih awal hasil tersebut. Okay. Contoh, kita ada bangunan yang kita sewakan kepada orang dan tenant tu, penyewa tu dah terbayar awal. Contohnya kat sini dia terbayar awal RM5,000. Okay, so the additional information states that the rent revenue for the amount of 5,000 was received in advance. Jadi, rent 5,000 yang kita dah terima awal ni bukan untuk tahun ni, dia adalah untuk tahun depan. So, what do we do? Kita update rent revenue account, ambil yang dalam jumlah yang dalam trial balance 15,000, tolak dengan berapa yang kita dah prepaid 5,000. So, sebenarnya rent revenue untuk tahun tu hanyalah 10,000 sahaja. So, kalau revenue, dia akan duduk dalam SOPL di bawah other revenues. Itu baru dia punya debit. Kredit dia, kita akan ada prepaid rent revenue. Atau kita boleh guna rent revenue received in advance. Salah satu kita boleh guna ya. So, berapa kita receive in advance? 5,000. So, ini duduk kat mana? Sebab kita dah ambil duit orang dulu. So, sebenarnya dia jadi hutang kepada kita. Kita tak boleh claim dia sebagai revenue dulu. Okay? Okay, so dia duduk dalam SOFP di bawah current liability. Alright. I hope you can follow so far. Now, itu untuk prepaid revenue. Untuk account receivable, allowance for doubtful debts. Okay. So, untuk account receivable, perkara pertama yang biasanya kita akan ada adalah untuk kira allowance for doubtful debts, peruntukan hutang ragu. So, macam mana nak kira peruntukan hutang ragu? So, contoh, katalah dalam trial balance,
Jumlah account receivable yang diberi 20,000. Ini clear cut case ya. Tak ada apa-apa maklumat tambahan. Now, it is the business policy to make an allowance for doubtful debts 3% from the outstanding account receivable. Okay, so macam mana nak cari allowance for doubtful debts? Okay, now saya pakai short form je lah lepas ni ya, AFDD. Okay, kita kena ambil percentage dia. Contohnya 3% darab dengan 20,000. Okay, so jumlah dia sebenarnya adalah berapa? Okay, so kita calculate sekejap. 0.03 darab dengan 20,000. So you akan dapat RM600. Okay, so meaning that you akan allow, maksudnya you dah provide RM600 daripada 20,000 ni tak boleh nak collect. Okay, so itu maksud dia allowance for doubtful debt. Ini very simple lah. So kalau kita nak tunjukkan kat mana dia duduk, yang ini extract from SOFP ya, dia akan duduk dalam SOFP. So kita akan ada account receivable sebanyak 20,000. Bawah tu terus kita kena tulis less allowance for doubtful debts. Ni dalam kita punya SOFP lah, 600. Macam tu. Okay. Now, extract ni maksudnya sebahagian daripada SOFP ya. So allowance for doubtful debts kena duduk bawah account receivable. Dia kena berhampiran. Okay. Now, next, kalau katakan kita dah kira, okay, allowance for doubtful debt ni macam ni. Okay. Now, let's say kita ada macam ni punya situation. Okay. Let's say kita ada account receivable 20,000 given in a trial balance. Dalam trial balance pun ada allowance for doubtful debt given 200. It is the business policy to make an allowance for doubtful debts 3% from the outstanding account receivable. So apa yang kita nak buat ni? Kita nak tengok dia sama ada dia ada changes daripada allowance for doubtful debt yang asal. Ini daripada last year ya. Sebenarnya ini adalah from last year. Let me just write it here. Ini sebenarnya from last year, tahun sudah. Yang ini actually current year yang kita nak cari. Okay. So, daripada tahun sudah, AFDD dia bagi 200. So, kita nak tengok tahun ni dia ada beza tak dengan tahun sudah. So, what do we have to do? Kita kiralah dulu AFDD kita. Ikut yang terkini. 3% darab dengan 20,000. You akan dapat 600. Okay. So, nak tengok ada perubahan ke tak, kita cari dia punya change. Change in AFDD. Ambil yang AFDD baru, new AFDD, tolak dengan old AFDD. Okay. New AFDD adalah 600 ya. Old AFDD adalah 200. Oh, sorry. So, beza dia adalah 400. And you akan dapat jawapan dia dalam positive figure kat sini. Sebab new AFDD 600. Tolak dengan hari tu, tahun sudah 200. So, ada peningkatan sebanyak 400. So, bila ada peningkatan 400 ni, automatically awak akan ada increase in AFDD, and that increase tu kita panggil sebagai bad debts expense. So, bad debts expense dia adalah 400. So, bad debt expense ni muncul kat mana? Dia akan muncul dalam SOPL di bawah OPEX. Now, AFDD 600 ni duduk kat mana? Dalam SOFP bawah current asset, exactly di bawah account receivable. Okay. So, I erase lah ni supaya you all nampak. Okay. Right. So, itu kalau you ada increase in AFDD. What if you ada decrease in AFDD? Ada juga possibility dia jadi macam tu. Bila changes ni, dia jadi negatif. Ya? So, kita tengok the next example. Now, the next example, I tunjukkan kalau kita ada a decrease in AFDD. Ya?
Okay. Now let's say dalam trial balance account receivable awak ada 20,000. Okay. Allowance for doubtful debts dia bagi 800. Now it is the business policy to make an allowance for doubtful debts 3% from the outstanding account receivable. Okay, konsep dia sama macam tadi. Kita cari AFDD yang baru. Okay. AFDD dia adalah 3% darab dengan 20,000. Okay. So, kita akan dapat 600. Alright. So, AFDD ni kita akan duduk dalam SOFP di bawah current asset, exactly di bawah account receivable. Ya. Now, kemudian kita nak tengok change in AFDD. So, macam mana nak cari change in AFDD? Ambil new AFDD, tolak dengan old AFDD. So, the new AFDD would be 600. Tapi old AFDD yang dalam trial balance adalah 800. So now the changes is negative. Negative 200. Okay. So bila negative 200, automatically you akan dapat dia sebagai revenue, saving. Okay. So kita akan letak dia sebagai reduction in AFDD. Berapa? 200. Dan dia duduk, dia tak ada figure negatif lah. Cuma bila kita tengok changes tu, dia ada figure negatif. Bila kita nak letakkan dia sebagai reduction AFDD, kita letak dia sebagai 200. Dan dia ni duduk kat mana? SOPL di bawah other revenues. Senang je sebenarnya. Okay? Tak susah pun. Now, itu kalau you ada decrease in AFDD. The next one yang saya nak tunjuk, kalau you ada bad debts written off. Okay? Right. Now, kalau you ada bad debts written off, dia pula jadi macam ni. Okay, what is bad debts written off? Actually, dalam video saya dah bagi tahu sedikit lah. Bad debts written off ni hutang yang kita tak boleh nak collect. Dah confirm kita tak boleh nak collect. Kalau doubtful debts adalah hutang yang kita ragu-ragu kita nak collect. Tapi yang ini memang confirm kita tak boleh nak collect lah. So, let's say dalam trial balance, dia bagi account receivable RM20,000. Allowance for doubtful debt, dia dah set RM200. A customer with an outstanding balance of 1,000 is declared bankrupt and has to be written off as bad debt. Ada seorang customer bankrupt. Dan bila bankrupt, kita kena write off, hapus kira, buang daripada rekod kita sebagai bad debt. Now, and it is the business policy to make an allowance for doubtful debts 3% from the total outstanding account receivable. Biasanya, lepas kita write off account receivable yang bad debts ni, baru kita boleh kira kita punya new AFDD. Okay, so what do we do? Dia macam critical sikit lah dekat sini ya. Okay, so first kita kena buat apa? Kita kena tolakkan dulu. Okay, accounts receivable yang asal kita ada 20,000. Kena tolak dengan berapa jumlah yang kita nak write off, iaitu 1,000. So sekarang account receivable kita tinggal 19,000 sahaja. Yang ini kita akan letak jumlah ni SOFP dalam bahagian current asset. Okay. Now, kemudian kita kena adjust kita punya AFDD. Sebab kita dah provide allowance. Kita anggarkan ada RM200 hutang yang tak boleh dibayar. Tapi actually hutang yang sebenar tak boleh bayar adalah RM1,000. So existing AFDD kita kena update dulu. Existing AFDD ataupun old AFDD ya. Kita letak old lah sebab tadi kita letak old AFDD. Old AFDD kita kena update lah. So asalnya old AFDD ada 200. So kena tolak dengan berapa jumlah kita written off, iaitu 1,000. So sebenarnya AFDD awak ni dah jadi negatif sebab dia dah tak cukup lah kebetulan ya. Ada 200 je tapi sebenarnya you nak write off 1,000. So sekarang AFDD awak dah jadi negatif. Negatif 800. Don't worry, dia hanyalah satu peruntukan. Dia bukannya duit keluar masuk yang sebenar. Okay? It's just a provision. It's just an allowance. So we are dealing with the technical aspect of the accounting. So sekarang ni old AFDD ni dah ada 800. Okay, next step awak kira new AFDD.
new AFDD kena berdasarkan 3% of the outstanding account receivable. Iaitu 3% kena darab dengan berapa? Sekarang ni darab dengan 19,000 je lah, sebab kita dah tolak dengan jumlah 1,000 yang kita dah hapus kira. So, kalau kita calculate 3% darab dengan 19,000, awak akan dapat 570. 570. Itu new AFDD awak. Okay. So, let's look at the change in AFDD. Kita ambil new AFDD. Tolak dengan old AFDD. Okay. New AFDD 570. Tolak dengan negatif 800. So, what happens kalau kita tolak dengan nombor negatif? Dia jadi tambah lah. So, sebenarnya tambahan dia jadi berapa? 570 campur dengan 800 jadi dia. 800 ya. Okay. Plus dengan 800. Sorry, bukan 500 tapi 570 campur dengan 800. So, sebenarnya changes in your AFDD ni dah jadi berapa? 570 tambah dengan 800. Dia dah jadi 1370. Sebab daripada negatif dia nak bawa balik ke positif tu. Dia dah turun jadi negatif 800. Tapi dia nak naikkan jadi 570 tu, sebenarnya peruntukan tu awak kena tambah 1370. So, bila you ada positif kat sini, dia jadi apa? Bad debts expense of 1370. Duduk kat mana? SOPL bawah operating expense. Dia nampak panjang sikit lah kat sini kan. So ini yang students selalu takut kalau ada bad debts written off. Actually it's very easy. You just follow the steps. You shouldn't miss out anything. Okay. So itu bad debts written off. Now ada satu lagi adjustment berkaitan dengan account receivable, iaitu kalau you ada bad debts recovered. Alright. Okay. So, apa pula cerita bad debts recovered ni? Bad debts recovered ni bila dulu customer yang kita dah bankrupt tu, yang dah kita written off tu, suddenly datang balik and bayar balik duit dia. So, what do we do? So, contoh kat sini. A customer who were previously declared bankrupt and had been written off as a bad debt, return and paid the amount owed amounting RM1,000 by check. So, bila ada bad debts recovered ni, dia satu revenue lah kat kita. So, automatically kita akan ada bad debts recovered. Okay. Jumlah dia berapa? Jumlah dia macam contoh kat sini, 1,000. Bad debts recovered is a revenue. So, dia duduk dalam SOPL di bawah other revenues. Now, itu dia punya debit sebab ini revenue kan. Kalau revenue meningkat kita itu dia punya credit. Kalau revenue meningkat kita creditkan dia. So dia punya debit adalah bank lah, dia bayar menggunakan cek. So bank you akan bertambah ya. Kan saya letak tanda plus tu, maksudnya whatever amount dalam bank account awak tambahkan dengan RM1,000 yang awak terima daripada payment tu. So whatever amount lah, contoh dalam bank ada RM20,000, so now you punya bank account akan jadi RM21,000. Okay, itu bad debts recovered. It's very easy. Right. Now kita nak move on kepada depreciation. Okay, depreciation ni dengan accumulated depreciation ni dia goes together. Okay, so ada dua method je yang awak nak kena tahu. Satu straight line method, satu lagi reducing balance method. So saya tunjukkan kedua-dua method ni menggunakan contoh yang sama. Now contoh dia, katalah kita ada delivery van. Dalam trial balance dia bagi cost delivery van ni RM30,000. Okay. So, accumulated depreciation delivery van yang sedia ada, dia orang dah kira dah daripada tahun lepas. Contohnya, ada RM3,000. Okay. Now, katalah dia suruh you calculate what is the depreciation expense for the delivery van when it is charged at 20% per year on straight line basis. Okay. Straight line method lah. Okay. Nak cari depreciation expense untuk straight line method senang. Okay, so depreciation expense. By the way,
depreciation expense ni, kalau ada 5 aset yang berlainan, kita kena buat 5-5 tu berasingan ya. Dia tak boleh campur semua sekali. So kita buat macam ni. Depreciation expense untuk delivery van. Okay. Dia guna straight line method. Kita ambil percentage dia, which is 20%. Okay. Darablah dengan dia punya cost. Dalam soalan ni dia tak ada pun cerita pasal salvage value. So tak payah nak tolak lah dengan salvage value. Kalau ada salvage value, kena tolak dengan salvage value dulu. Okay. Now, so kat sini kita ada 20% darab dengan 30,000. So you akan dapat 6,000 lah. So every year sepatutnya depreciation dia 6,000. Okay. So what happens? Itu depreciation expense. Depreciation expense akan duduk dalam SOPL di bawah OPEX. Okay. So nanti bila awak buat SOPL awak adalah satu item depreciation expense. Of delivery van, jumlah dia berapa? 6,000. Now, so what happens to your accumulated depreciation? Now, accumulated depreciation, kita kena ambil depreciation yang ada dalam trial balance, iaitu 3,000. Tambahlah dengan current year depreciation expense 6,000. So dia akan jadi RM 9,000. Ini duduk dalam mana? SOFP di bawah non-current asset new section. Kan kita ada column untuk accumulated depreciation kan? So kita letak kat situ lah. Now, katalah kita gunakan information yang sama tapi nak guna reducing balance method. Okay? So, untuk depreciation expense menggunakan reducing balance method, saya kena buat no underline. Okay. Depreciation expense of delivery van. Okay. Menggunakan reducing balance method, saya kena ambil percentage dia, 10% darab dengan cost 30,000 tolak dengan accumulated depreciation yang terkini 3,000. Okay. So sebenarnya dia akan jadi 10% darab dengan 27,000. Okay. So your depreciation expense should be 2,700. Alright. So itulah yang kita akan masukkan dalam SOPL di bawah OPEX. Nah, jangan lupa kita kena update juga accumulated depreciation. Sama je konsep dia. Cuma cara calculation of the depreciation expense tu slightly different ya. Yang ini pun kena tulis delivery van. Okay, yang atas ni saya tak tulis. Saya tambah kat sini. Okay, so tahun sebelumnya ada 3,000. Tambah dengan current year 2,700. So now accumulated depreciation untuk delivery van kalau menggunakan reducing balance method dah jadi 5,700. So ini duduk dalam SOFP di bawah non-current asset. Okay? Right. So